Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan yang Allah sayangi kasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala sayangkan kita semua. Bila Allah sayang kita, kitalah manusia yang paling berbahagia, paling tenang, paling gembira. Bila Allah sayang kita, sebab tu kita cuma nak Allah sayang. Jadi sayang ni dalam Islam, bila kita baca apa-apa surah, sebelum mana-mana surah kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Maha Pemurah dan Maha Mengasihani, Maha Penyayang. Nama Allah yang Maha Besar, Bismillahirrahmanirrahim. Dengan kalimah ni, dengan nama Allah, sebelum dia perintah kita solat, dia kata dia sayang kat kita. Sebelum dia perintah kita bayar zakat, dia kata dia sayang kat kita. Sebelum diceritakan kisah Nabi-Nabi, Allah kata dia sayang pada kita. Allah cakap, wahai hamba-Ku, aku sayang kamu, kasih kamu. Sebelum kita diperintahkan apa-apa pun dalam dunia ini, Allah SWT dia ucap dengan penuh rasa sayang. Kita kalau memiliki anak, memiliki keluarga, belum sentiasa melepaskan sayang, tapi Allah Subhanahu Wa Taala bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, sebenarnya Allah sedang ucap sayang pada kita. Jadi sebelum ada kata hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu orang yang sebelum tidur dia ambil wuduk dengan sempurna, maka malaikat akan menemani dia bersama menjaga dia. Untuk tu orang yang tidur dengan wuduk, sepanjang tidur tu dia kata Allah SWT ampunkan dosa dia. Dan sebaik saja orang yang tidur dengan wuduk dan kemudian dia bangun, dia berdoa, dia memuji Allah, kemudian dia berdoa, doa dia jadi makbul. Satu hadis Nabi SAW. Jadi supaya kita doa kita makbul, sebelum tidur kita ambil wuduk. Sebelum tidur kita ambil wuduk. Dan kedua, dalam riwayat Bukhari, Nabi SAW ajar bila bangun tidur, kita terus baca kalimah yang memuji Allah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian baca subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billah. Wa Bukhari. Kemudian dia kata Allahumma gfirli, ya Allah ampunkan dosaku. Allah ampunkan dosa dia. Dan apa saja yang diinginkan Allah SWT kabulkan. Apa-apa yang hamba aku inginkan kabulkan. Kemudian dia kata juga dalam riwayat Bukhari ada tiga. Yang tiga ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kita bangun tahajud. Dan waktu riwayat Bukhari, Allah SWT waktu malam Allah tanya, adakah siapa yang ada hajat aku tunaikan? Adakah siapa yang ingin minta ampun aku ampunkan? Adakah sesiapa yang ingin berubat aku terima taubat dia? Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang Allah sayangi, bila kita berusaha diri kita dalam keadaan berwuduk, sentiasa bersama dengan para malaikat yang menemani kita di jalan-jalan, di tempat-tempat duduk kita, di tempat kerja, tengah sibuk berniaga ni, sibuk berniaga, kita ditemani oleh para malaikat yang khas, yang khusus. Bila kita sentiasa ada wuduk, dan malaikat ni mendoakan keampunan untuk kita. Walaupun waktu kita tidur malam, dia kata Allah hantar penjaga yang lebih dekat daripada selimut kita. Lebih dekat daripada kain. Maksudnya ialah Allah nak beritahu, maksud hadis ni bukanlah cerita rapat dekat tu, betapa para malaikat dekat dengan kita, menjaga kita di waktu malam. Jadi kita nakkan pertolongan dan perlindungan Allah dalam hidup ni. Sebab tu kemudian berdoa waktu malam, minta dengan Allah apa sahaja. Sebelum tidur ambil wuduk, supaya sebenarnya waktu malam tu dah doa makbul. Tapi kalau sebelum tidur kita ambil wuduk, menyebabkan doa kita sangat makbul. Orang-orang soleh, mereka tak pernah tinggalkan sebelum tidur ambil wuduk. Nabi SAW tanya Bilal, "Hei Bilal, aku dengar tapak langkah kaki kamu dalam syurga. Aku dengar tapak langkah kaki kamu dalam syurga." Dan dia pun kata, "Apa amalan kamu?" Dia kata, "Ya Rasulullah, saya tak ada apa-apa amalan pun." Kalau kita
kita sebenar begini ini memang warak jugalah kalau kita. Tapi Bilal bin Rabah kata, ya Rasulullah, saya tak ada apa-apa amalan. Akhirnya setelah didesak dan diminta juga, dan dia agak dengan penuh rasa hati dan sedih, tak ada apa-apa. Apa beliau kata, saya setiap kali wuduk batal, saya akan sentiasa perbaharui wuduk dan solat beberapa rakaat. Jadi untuk kita dijaga oleh Allah SWT, setiap usahakan diri kita berwuduk dan solat, rajin solat 2 rakaat. Sebelum keluar rumah, solat sunat 2 rakaat. Hadis Nabi SAW Nabi ajar, sebelum keluar rumah, solat 2 rakaat. Bila nak masuk rumah, solat lagi 2 rakaat. Sebelum keluar rumah, solat 2 rakaat. Balik rumah, solat lagi 2 rakaat. Sebab dalam hidup, kita perlu pertolongan Allah dalam hidup ni. Waktu malam minta apa saja. Antaranya, yang tertinggal 3 perkara jangan tinggal. Pertama, yang paling mahal sekali, kita nak diampuni oleh Allah SWT. Kita nak maafkan kita. Kita nak Allah ampunkan dosa kita. Jadi waktu malam, kita minta keampunan Allah. Minta ampunan Allah SWT. Dia minta ampun pada Allah. Ya Allah, ampun dosa saya. Ya Allah, minta ampun untuk mak ayah, untuk isteri yang kita cintai, untuk mak ayah yang kita cintai, sayangi, anak-anak kita. Waktu malam kita sebut nama seorang-seorang. Kita ingat wajah dia, wajah anak sulung, wajah anak nombor 2. Ya Allah, saya sayang dia, ampunkan dosa. Ya Allah, ampunkan dosa kita. Jadi waktu malam kita minta ampunan Allah. Yang kedua, kita kena minta ialah kita minta ampun untuk orang kita sayang. Minta ampun untuk orang Islam. Dalam satu hadis Nabi SAW, tuan-puan yang kedekut, minta ampun untuk orang Islam. Lagi banyak nama kita sebut, lagi baik. Dan di hujung kita minta Allahumma gfirlil muslimina wal muslimat. Allahumma gfirlil muslimina wal muslimat. Kita minta ampun untuk semua orang Islam, muslimin dan muslimat. Dalam hadis Nabi SAW, siapa minta ampun untuk orang Islam, Allah beri dia pahala sebanyak Islam yang ada, sebanyak orang Islam yang ada. Lagi banyak nama kita sebut dan kita doakan keampunan untuk orang Islam. Dan ketika kita minta pertolongan Allah SWT, kita minta pertolongan Allah supaya Allah bantu. Dalam hidup ni bukan soal kita berduit atau tidak, kita senang atau susah, kita seseorang ataupun tak dikenali, tapi yang penting ialah kita dapat pertolongan Allah. Jadi waktu malam kita minta pertolongan Allah SWT. Jadi 3 amalan sangkut-sangkut, semua sangkut ni betul-betul dia memang sangkut, tak apa, Allah tentukan. Jadi insyaAllah tuan-puan, hidupkan 3 pertama. Sebelum tidur ambil wuduk, bangun tidur terus berdoa. Kedua bangun tidur ni hadis yang lain-lain. Bangun tidur sebut la ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma gfirli, dan doa apa sahaja. Dan ketiga, bangun tahajud paling kurang 2 rakaat atau beberapa rakaat, menyebabkan doa kita makbul. Jadi insya-Allah tuan-puan, amalkan amalan ni, doa kita makbul. Minta apa saja yang kita nak. Allah Maha Kaya, Maha Hebat, Maha Mulia, Maha Tinggi, Maha Berkuasa. Insya-Allah saya ada program ni untuk anak-anak, seminar sehari 8 pagi sampai 5 petang. Prokit, Kemara Iman dan Solat. Banyak permintaan. Saya yang 3 hari tu mungkin ramai yang belum berkesempatan. Saya buat program sehari dekat bulan Mei nanti, awal Mei, dekat KL 1, dekat Johor Bahru dan Melaka. KL, Johor Bahru, Melaka. Tu je yang sempat setakat ni. InsyaAllah seminar sehari. Tuan boleh daftar. 5 orang berkumpulan, InsyaAllah. Bayaran dia sedikit je. Cas ada kita sewa dewan kalau kat Serdang, kat UPM. Sehari untuk anak-anak daripada 9 sampai 17. Kita akan pecah 2 dewan. Saya dan dibantu di staf-staf yang lain, pembantu ustaz-ustaz yang lain. Yang hebat-hebat, Masya-Allah. Kita pecah 2 dewan untuk sekolah rendah, sekolah menengah. Tuan-tuan kalau berminat untuk daftar anak-anak, untuk anak saudara, adik-beradik, mudah-mudahan mereka difikiri soal akhirat, mereka tahu sedar tujuan hidup, Allah bersama, dapat rizal yang baik, masuk universiti bukan saja nak cari ilmu, tapi nak hidupkan Islam dan jadi orang yang baik. Jadi boleh daftar di www.transformjiwa.com, www.transformjiwa.com, atau WhatsApp 07 3666 848. Tulis je berminat Pro Kids, Kemara Iman dan Solat atau Intelek Sasia. Mereka akan reply pada tuan-puan. Mudah-mudahan Allah Taala taufik hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.